Dewan Undangan Negeri Sarawak kini mempunyai 71 orang ahli yang dipilih. Seorang ahli bagi setiap kawasan pilihan raya negeri. Luas kawasan pilihan raya adalah berbeza-beza dengan jumlah pengundi paling ramai daripada kawasan-kawasan bandar, manakala kawasan luar bandar yang luas mempunyai jumlah pengundi yang kecil disebabkan masalah perhubungan. Dewan Undangan Negeri Sarawak dianggap sebagai badan penggubal undang-undang tertua di Malaysia kerana ia diwujudkan selepas mesyuarat julung kali yang pertama di Bintulu pada 8 September 1867. Berikut merupakan jumlah kerusi yang ditandingi dan dimenangi dalam pilihan raya umum Sarawak ke-9. Barisan Nasional telah memenangi 62 kerusi, diikuti Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu 35 kerusi dan selebihnya parti-parti lain. Pilihan raya umum Sarawak ke-10 yang akan diadakan pada 16 April 2011 akan melibatkan seramai 979,796 pengundi.